Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari grup 6 akan membentangkan tentang Spina Bifida, Hydrocephalus dan Seizures. Objektif pembelajaran kita ialah dapat memahami tentang anatomi dan fisiologi Spina Bifida, Hydrocephalus dan Seizures, kemudian dapat memahami definisi, jenis, etiologi, patofisiologi, manifestasi klinikal, treatment, complication dan akhir sekali nursing care plan. Slide pertama ialah Spina Bifida. Okey, saya juga ada ambil satu artikel pada surat khabar. Menurut Prof. Dr. Amara Naikel Naisodre, iaitu Perunding Rehabilitasi Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia PPUKM, punca sebenar Spina Bifida tidak diketahui, namun ada mengatakan ia berkait rapat dengan genetik. Okey, seterusnya kita masuk kepada definition. Okey. Okey, saya ringkaskan daripada definition ni. Keadaan ini ialah merujuk kepada kecacatan pada perkembangan tulang belakang dalam bentuk tulang vertebra dalam kandungan. Ia mungkin melibatkan keseluruhan tiub atau sebahagian sahaja yang tidak bercantum dengan sempurna. Ia menyebabkan saraf tunjang tersebut terdedah. Untuk information semua, tiub saraf adalah struktur yang terakhir berkembang menjadikan otot dan saraf tunjang bayi. Okey. Seterusnya, inilah pada bulatan merah ni menunjukkan bayi tersebut mengidap penyakit Spina Bifida. Okey, jenis-jenis Spina Bifida ada dua. Satu acuta dan satu cystica. Okey, saya akan pergi satu persatu. Spina Bifida acuta bermaksud sembunyi. Okey, saya akan jelaskan atau ringkaskan keseluruhan daripada apa yang ditulis. Jenis ini adalah sering berlaku, tetapi jenis ini adalah paling kurang serius berbanding yang lain. Kecacatan ini tidak terbonjol keluar dan masih diliputi oleh kulit. Okey, boleh tengok contoh gambar bayi tersebutlah. Sebahagian luaran vertebra tak tertutup dengan sepenuhnya, namun saraf tunjang masih kekal di dalam tulang belakang. Macam mana kita nak tahu pesakit ini, bayi ini mengalami Spina Bifida acuta ialah dengan melakukan assessment terhadap bayi tersebutlah. Selepas dilahirkan, dengan perhatikan dia punya dipel ataupun ketulan kecil ataupun helaian rambut di belakang bayi tersebut. Kita juga boleh tengok dark spot or swelling over affected area lah. Okey, seterusnya kita masuk kepada Spina Bifida cystica. Okey, Spina Bifida cystica ini terbahagi kepada dua. Okey, kita tahu dulu apa maksud Spina Bifida cystica, iaitu jenis ini ialah lebih teruk. Ia merujuk kepada kecacatan yang dapat dilihat dengan bonjolan sok di luar ataupun cecair di luar tu. Okey, kita akan terangkan jenis meningosil dulu.
Okey, meningosil bermaksud jenis ini pula berlaku apabila cecair otak cerebrospinal fluid dan membran yang meliputi saraf tunjang terkeluar daripada belahan vertebra tersebut dan membentuk satu benjolan, tetapi ia tidak melibatkan saraf tunjang. Okey, di sini kita nampakkan itu adalah cecair fluid yang awak cakap dia terkeluar daripada celahan tulang belakang tu lah. Okey. Seterusnya kita pergi kepada myelomeningocele. Ia adalah jenis yang paling serius kerana ia melibatkan saraf tunjang terkeluar daripada pada tulang vertebra tu. And dapat dilihat pada gambar di sebelah ni, perbezaan di antara meningocele adalah cecair je yang keluar dengan membran. Manakala myelo pula ni dia terkeluar sekali dengan spinal cord yang dapat kita tengok sini. Spinal cord, spinal fluid lah, dia terkeluar sekali di antara spine tu, di antara tulang vertebra tu. Jenis-jenis spina bifida ada dua, satu aorta dan satu cystica. Okey, saya akan pergi satu persatu. Spina bifida aorta bermaksud sembunyi. Okey, saya akan jelaskan atau ringkaskan keseluruhan daripada apa yang ditulis. Jenis ini adalah sering berlaku, tetapi jenis ini adalah paling kurang serius berbanding yang lain. Kecacatan ini tidak terbonjol keluar dan masih diliputi oleh kulit. Okey, boleh tengok contoh gambar bayi tersebutlah. Sebahagian luaran vertebra tak tertutup dengan sepenuhnya, namun saraf tunjang masih kekal di dalam tulang belakang. Macam mana kita nak tahu pesakit ini, bayi ini mengalami spina bifida aorta ialah dengan melakukan assessment terhadap bayi tersebutlah. Selepas dilahirkan, dengan perhatikan dia punya dipel ataupun ketulan kecil ataupun helaian rambut di belakang bayi tersebut. Kita juga boleh tengok dark spot or swelling over affected area lah. Okey, seterusnya kita masuk kepada spina bifida cystica. Okey, spina bifida cystica ini terbahagi kepada dua. Okey, kita tahu dulu apa maksud spina bifida cystica, iaitu jenis ini ialah lebih teruk. Ia merujuk kepada kecacatan yang dapat dilihat dengan bonjolan sok di luar ataupun cecair di luar tu. Okey, kita akan terangkan jenis meningocele dulu. Okey, meningocele bermaksud jenis ini pula berlaku apabila cecair otak cerebrospinal fluid dan membran yang meliputi saraf tunjang terkeluar daripada belahan vertebra tersebut dan membentuk satu benjolan, tetapi ia tidak melibatkan saraf tunjang. Okey, di sini kita nampakkan itu adalah cecair fluid yang awak cakap dia terkeluar daripada celahan tulang belakang tu lah. Okey. Macam mana kita nak mengetahui bayi tersebut mengalami ataupun menghidapi
Spina bifida occulta, iaitu melakukan assessment selepas bayi itu dilahirkan dengan memerhatikan dimples ataupun ketulan kecil ataupun helaian rambut, seperti contoh pada di sebelah kanan, ataupun terdapat juga dark spots or swelling over affected area. Itu adalah tanda-tanda yang dihadapi oleh bayi yang mengidap spina bifida occulta. Jenis ini ialah lebih teruk. Ia merujuk kepada kecacatan yang dapat dilihat dengan bonjolan sok di luar ataupun cecair di luar tu. Okey, kita akan terangkan jenis meningosil dulu. Okey, meningosil bermaksud jenis ini pula berlaku apabila cecair otak cerebrospinal fluid dan membran yang meliputi saraf tunjang terkeluar daripada belahan vertebra tersebut dan membentuk satu benjolan, tetapi ia tidak melibatkan saraf tunjang. Okey, di sini kita nampakkan itu adalah cecair fluid yang dia terkeluar daripada celahan tulang belakang tu lah. Okey. Seterusnya kita pergi kepada myelomeningocele. Ia adalah jenis yang paling serius kerana ia melibatkan saraf tunjang terkeluar daripada pada tulang vertebra tu. And dapat dilihat pada gambar di sebelah ni, perbezaan di antara meningocele adalah cecair je yang keluar dengan membran. Manakala myelo pula ni dia terkeluar sekali dengan spinal cord yang dapat kita tengok sini. Spinal cord, spinal fluid lah, dia terkeluar sekali di antara spine tu, di antara tulang vertebra tu. Okey, apabila melibatkan saraf tunjang, maka pelbagai masalah sistem saraf boleh berlakulah kepada bayi tersebut. Okey, kita kaji balik masalah sistem saraf ni. Dia boleh. Okay, next kita pergi kepada spina bifida myelomeningocele. Ia adalah jenis yang paling serius ataupun most severe kerana ia melibatkan saraf tunjang terkeluar dari gap vertebra ataupun pada celahan tulang vertebra tu sendirilah. Apabila melibatkan saraf tunjang, maka pelbagai masalah sistem saraf boleh berlaku. 70 sehingga 90 kanak-kanak yang mengalami masalah ini mempunyai penyakit Hydrocephalus jugalah. Okey. Okey, yang seterusnya adalah etiologi. Apa yang boleh menyebabkan spina bifida ni boleh berlaku? Okey, pertama sekali adalah low folic acid intake. Research indicates folate can reduce the incidence of neural tube defects by about 70% and can also decrease the severity of these defects when they occur. Okey, untuk pengetahuan semua, pengambilan asid folik sebelum dan sewaktu mengandung dapat mengurangkan risiko kandungan untuk mengalami masalah tube neural seperti spina bifida. Okey, dalam kes ni ibu tersebut tidak cukup ataupun rendah dalam pengambilan folik acid. Macam sepatutnya sehari kena makan 4 biji, tapi dia hanya makan sebiji saja ataupun tak makan langsung. So disebabkan itu, kandungan ibu berisiko mengalami masalah spina bifida. Okey, yang kedua adalah folic acid deficiency, iaitu vitamin B9. Okey, asid folik merupakan
sejenis vitamin B. Dan seperti yang mana kita tahu, vitamin B ni adalah vitamin larut air. So, ini bermaksud penyerapan folic acid terganggu. Macam ibu yang ambil ubat anti-seizure boleh menyebabkan penyerapan folic acid terganggu. Dan ia juga boleh meningkatkan risiko spina bifida dan kecacatan tiup saraf yang lain. Okey, yang ketiga adalah disebabkan genetics. Okay, if a woman gives birth to a baby with spina bifida, she has a higher than normal risk of having another baby with spina bifida too, about 5% risk. Okey, ini maksudnya jika seseorang ibu itu pernah melahirkan bayi dengan spina bifida sebelum ini, ibu itu juga akan berisiko tinggi daripada biasa untuk hamil bayi yang sama iaitu dengan spina bifida juga. Okey, yang keempat adalah certain medications. Some medications such as some for treating epilepsy or bipolar disorder have been associated with a higher risk of giving birth to babies with congenital defects such as spina bifida. Okey, ini adalah ubat tertentu seperti untuk merawat epilepsi atau gangguan bipolar telah dikaitkan dengan risiko yang lebih untuk melahirkan bayi dengan kecacatan congenital seperti spina bifida. Okey, yang kelima adalah diabetes. Wanita dengan diabetes lebih cenderung mempunyai bayi dengan spina bifida berbanding dengan wanita lain. Sebilangan besar risiko ini dapat dicegah dengan kawalan dan pengurusan blood sugar yang teliti. Okey, yang keenam adalah obesity. Okey, wanita yang obes berisiko tinggi untuk melahirkan bayi dengan spina bifida. Sebab apa? Sebab mungkin kerana kekurangan nutrisi dari tabiat makan yang buruk. Okey, seterusnya kita pergi kepada patofisiologi. Bagaimana spina bifida ni boleh berlaku? Okey, first kali, under normal circumstances, the closure of the neural tube occurs around 23rd and 27th day after fertilization. Okey, dalam keadaan normal, penutupan tiub saraf berlaku sekitar hari ke-23 dan hari ke-27 selepas persenyawaan. However, if something interferes, example medications such as some anticonvulsants, diabetes, having a relative with spina bifida or obesity. Namun, jika ada sesuatu gangguan, contoh ubat seperti anticonvulsant, diabetes, mempunyai ahli keluarga atau saudara yang ada spina bifida atau obesity. Okay, the neural tube fails to close properly. As a result, a neural tube defect occurs. Okey, seterusnya tiub saraf gagal ditutup dengan betul. Akibatnya kecacatan tiub saraf berlaku. The most common location of the malformations is the lumbar and sacral areas. So, lokasi yang biasa berlakunya malformation ini adalah di kawasan lumbar dan sacral. Clinical manifestations. Okey, manifestasi klinikal mungkin berbeza ya bergantung pada jenis spina bifida. Bagi jenis spina bifida occulta, signs on the newborn skin above the spinal defect, including an abdominal tuft of hair or a small dimple or birthmark. Okey, biasanya spina bifida occulta ni tidak ada tanda atau simptom kerana saraf tunjang tidak terlibat. Tetapi kadang-kadang kita akan dapat lihat tanda-tanda pada kulit bayi yang baru lahir seperti rambut yang tidak normal. Okey, seperti gambar rajah tersebut, itu menunjukkan rambut yang tidak normal yang tumbuh pada kawasan lumbar ataupun sacral. Okey, or a small dimple iaitu lesung pipit or birthmark iaitu tanda lahir. Okey, bagi jenis myelomeningocele pula, kita akan dapat lihat the spinal canal remains open along several vertebra in the lower or middle back. Saluran tulang belakang tetap terbuka di sepanjang beberapa vertebra di kawasan lumbar ataupun sacral. Okey, yang kedua adalah both the membranes and the spinal cord or nerves protrude at birth, forming a sac. Okey, kedua-dua membran dan saraf tunjang atau saraf menonjol semasa lahir yang membentuk sac. Sac tu adalah kantung ya. Okey. Pada gambar tersebut kita dapat lihat itu adalah nerves protrude yang berlaku semasa lahir ya. Saraf menonjol yang berlaku semasa lahir. Okey, yang ketiga adalah tissues and nerves usually are exposed. Though sometimes skin covers the sac. Okey, tisu dan saraf biasanya terdedah walaupun kadang-kadang kulit meliputi sac tadi. Okey, yang keempat adalah paralysis. Paralysis ni adalah lumpuh. Sekiranya bukaan berlaku di bahagian atas tulang belakang, kaki pesakit cenderung lumpuh sepenuhnya dan akan ada masalah dengan pergerakan di tempat lain. Okey, yang kelima adalah cognitive
Problem. Okey, masalah yang berlaku di tiub saraf mempunyai kesan negatif terhadap perkembangan otak, terutama di bahagian depan otak tidak berkembang dengan baik, yang membawa kepada beberapa masalah kognitif. Seterusnya ialah surgery treatment. Untuk rawatan pembedahan yang pertama ialah pembedahan sebelum melahirkan anak yang dinamakan fetal surgery. Fetal surgery ini dilakukan sebelum minggu ke-26 kehamilan, di mana surgeon akan eksposkan uterus ibu dan repair spinal cord baby. Fetal surgery ini dapat mengurangkan risiko kecacatan bayi untuk berjalan dan turut mengurangkan risiko hydrocephalus. Yang kedua, cesarean birth. Kebanyakan bayi yang mempunyai myelomeningocele akan berada dalam kedudukan bridge, iaitu kaki kat bawah. Jadi, cesarean birth dilakukan untuk menjamin keselamatan bayi semasa kelahiran. Seterusnya, surgery selepas kelahiran. Myelomeningocele memerlukan surgery. Surgery perlu dilakukan awal untuk mengelakkan risiko infeksi pada saraf yang terdedah. Semasa prosedur ini, doktor akan susun spinal cord baby dan dedahkan tisu pada badan bayi, lalu cover dengan otot dan kulit. Dalam masa yang sama, doktor akan letak shunt pada otak baby untuk mengawal hydrocephalus. Yang keempat, laminectomy. Kebanyakan bayi yang ada open spinal bifida mempunyai tetes spinal cord. Maksudnya, spinal cord iaitu saraf tunjang bayi melekat pada tulang. Keadaan ini menyebabkan saraf tunjang dia meregang seiring dengan pembesarannya, di mana kerosakan ataupun komplikasi kekal boleh berlaku pada bayi tersebut. Contohnya skoliosis, kaki lemah, tak boleh berjalan dan changes in bladder and bowel control. Jadi, pembelahan laminectomy akan dilakukan untuk betulkan saraf tunjang bayi. Seterusnya, rawatan untuk komplikasi. Bayi yang ada spinal bifida akan mengalami komplikasi. Yang pertama ialah tidak boleh berjalan. Untuk itu, kita akan ajar pesakit untuk berjalan menggunakan alat bantuan seperti kerusi roda, crutches. Seterusnya, terapi fizikal supaya pasien dapat berjalan berdikari tanpa bantuan siapa-siapa. Yang kedua, pengawalan bowel dan bladder. Rutin BO dan PU diajar kepada pasien untuk mengurangkan risiko kerosakan organ dan penyakit. Jadi, pasien akan diberikan ubat oral, suppository, enema ataupun pembedahan. Seterusnya, dimasukkan kateter untuk mengosongkan bladder. Selain itu, kita akan ajar pasien untuk pergi ke tandas setiap 4 jam sekali. Okey, yang ketiga, penjagaan kulit. Mereka yang mempunyai spinal bifida may have limited feeling in some areas of their body. Maknanya dia tidak akan merasa sentuhan apabila dipegang. Jadi, mereka tidak dapat merasa jika kulit mereka luka, lebam dan sakit. Untuk mengelakkan trauma pada kulit terjadi, mereka perlu selalu cek badan mereka lah. Ibu bapa dan penjaga memainkan peranan penting dalam penjagaan kulit ini. Selain itu, untuk mengelakkan luka ataupun sebagainya, elakkan pesakit daripada mandi air panas, makan makanan yang panas, berada berdekatan dengan objek yang panas, tempat duduk dalam kereta yang panas, untuk mengelakkan burn pada kulit terjadi. Seterusnya, ongoing care. Kanak-kanak yang mempunyai spinal bifida perlu melakukan close follow-up untuk merekod pertumbuhan dan perkembangannya, untuk pemberian vaksin dan general medical issues. Kanak-kanak yang mempunyai spinal bifida memerlukan ongoing treatment daripada physical medicine,
dan rehabilitation, neurologi, neurosurgery, urologi, orthopedics dan seterusnya. Seterusnya ialah prevention. Ibu mengandung digalakkan untuk mengambil folic acid sekurang-kurangnya sebulan sebelum conception dan terus ambil folic acid sehingga trimester pertama. Folic acid dapat mengurangkan risiko spina bifida dan ada neural tube defects. Doktor sarankan wanita yang berada dalam umur yang sesuai untuk mengandung supaya mengambil folic acid sebanyak 400 mikrogram sehari daily. Seterusnya ialah complications. Yang pertama ialah walking and mobility problems, bowel and bladder problems, hydrocephalus, shunt malfunction, meningitis, tattered spinal cord, sleep disorder breathing, skin problems, orthopedic complications such as curved spine, scoliosis, abnormal growth, dislocation of the hip, bone and joint deformities, muscle contractures, last sekali, Chiari malformation type 2. Next ialah seizure. Seizure disorder, commonly known as neurological dysfunction in child, also a sudden intermittent episodes of altered consciousness. Next, include involuntary tonic and clonic movement. Lastly, include changes in perception, behavior, sensation and posture. Okey, sekarang kita pergi ke slide yang seterusnya iaitu Hydrocephalus. Okey, yang gambar yang sebelah kiri tu adalah gambar city brain, yang di mana boleh lihat tu di bahagian tengah tu itu ada cecair yang berada di dalam otak. Okey, yang gambar belah kanan tu itu adalah ventricle. Okay, what is hydrocephalus? The term hydrocephalus comes from the Greek word hydro, which means water, and cephalus, which means head. So kat sini nak bagi tahu perkataan hydrocephalus ni berasal daripada Yunani. So hydro tu bermaksud air, cephalus tu bermaksud kepala. So faham ya? Cecair yang berada di kepala itu maksud dia. Hydrocephalus is a condition characterized by an abnormal accumulation of cerebrospinal fluid within the ventricle of the brain (CSF) surrounds the brain and spinal cord. Maksudnya, hydrocephalus adalah keadaan yang dicirikan oleh mengumpul cecair cerebrospinal yang tidak normal di dalam ventricle otak. Itu CSF ni dia mengelilingi otak dan saraf tunjang. Okay. When the circulatory part of the CSF is blocked, fluid begins to accumulate, causing the ventricle to enlarge and the pressure inside the head to increase, resulting in hydrocephalus. Maksud dia, apabila ruang untuk peredaran CSF tu tersumbat, cecair dia mula berkumpul dan boleh menyebabkan ventricle membesar dan tekanan di dalam kepala meningkat mengakibatkan hydrocephalus. Okay, hydrocephalus can happen at any age, but it occurs more frequently among infants and adults 16 and over. Surgical treatment for hydrocephalus can restore and maintain normal cerebrospinal fluid levels in the brain. Many different therapies are often required to manage symptoms and functional impairments
resulting from Hydrocephalus. Kat sini maksudnya Hydrocephalus ni boleh berlaku tidak kira umur berapa. Lepas tu tapi dia berlaku pada kerap pada bayi dan orang dewasa yang berumur 60 tahun ke atas. Kalau untuk rawatan pemudahan untuk Hydrocephalus ni, dia dapat memulihkan dan mengelakkan tahap cecair cerebrospinal yang normal di otak. Tapi dia banyak terapi yang berbeza-beza untuk uruskan gejala atau gangguan fungsi yang disebabkan oleh Hydrocephalus ni. Okay. Cerebrospinal fluid plays an important role in brain function. Ni peranan utama cecair CSF dalam fungsi otak. Yang pertama, keeping the brain buoyant, allowing the relatively heavy brain to float within the skull. Maksudnya dia untuk menjaga otak, untuk menampung dan membiarkan otak yang berat tu bergerak dalam tempurung tu. Yang kedua, cushioning the brain to prevent injury, untuk melonggarkan otak untuk mengelakkan kecederaan. Maksudnya dia melindungi otak untuk mengelakkan kecederaan tu lah. Okay. Lepas tu yang ketiga, removing waste product of the brain's metabolism. Dia membuang sisa produk metabolisme dalam otak, daripada otak tu. Yang keempat, following back and forth between the brain cavity and spinal column to maintain a constant pressure within the brain, compensating for change in the blood pressure in the brain. Dia bagi mengalir ulang-alik antara rongga otak dan ruang tulang belakang untuk mengekalkan tekanan yang berterusan dalam otak. So dia dapat mengimbangi perubahan tekanan darah di dalam otak. Okay. Ini adalah jenis-jenis Hydrocephalus. Dia ada 6 jenis. Yang pertama, communicating Hydrocephalus. Communicating Hydrocephalus occur when the flow of CSF is blocked after it exits the ventricle. Maksud dia komunikasi Hydrocephalus ni berlaku apabila aliran CSF disekat setelah keluar dari ventricle. Itu maksudnya untuk communicating Hydrocephalus. Okay. Kedua, the word communicating refers to the fact that CSF can still flow between the ventricle which remain open. Maksudnya communicating ni dia merujuk pada fakta yang bahawa CSF ni masih dapat mengalir di ventricle yang tetap terbuka. Penyebab dia boleh menyebabkan post-hemorrhage, bacterial meningitis, increased venous pressure. Okay, yang kedua, non-communicating Hydrocephalus, also called obstructive Hydrocephalus, occurs when the flow of CSF is blocked along one or more of the narrow passages connecting the ventricle. Ini juga disebutkan sebagai obstructive Hydrocephalus. Lepas tu, apabila berlaku di sepanjang satu atau lebih saluran sempit yang menghubungkan ventricle, one of the most common cause is aqueductal stenosis narrow
wing of the aqueduct of Seizures, a small passage between the third and fourth ventricle in the middle of the brain. Salah satu penyebab paling biasa adalah stenosis. Saluran air Seizures, saluran kecil antara ventrikel ketiga dan keempat di bahagian tengah otak. Sebab dia adalah termasuk dengan congenital dan acquired. Okay. Yang ketiga, congenital hydrocephalus. Congenital hydrocephalus is present at birth and may be caused by either event or fluid that occur during fetal development, genetic abnormalities. In rare case, congenital hydrocephalus may not cause symptoms in childhood, but only manifest in adulthood and may be associated with aqueductal stenosis. Okay, ini maksud congenital ni dia hadir semasa kelahiran, tak pun dia akan dan dia mungkin disebabkan oleh peristiwa atau pengaruh yang berlaku semasa perkembangan janin atau kelainan genetik. Dalam kes ni dia jarang berlaku dan dia tidak menyebabkan gejala pada masa kanak-kanak, tetapi hanya nyata pada masa dewasa dan boleh dikaitkan dengan stenosis saluran air. This can cause several long-term complications such as learning disabilities, speech problems, memory problems, short attention span, problem with organization skills, vision problems such as asquith and vision loss, problem with physical coordination, epilepsy. Okay. Yang ini dia boleh menyebabkan berlaku beberapa komplikasi jangka panjang, antaranya yang pertama learning disabilities tu ketidakupayaan untuk belajar, kedua speech problem, masalah pertuturan, ketiga masalah ingatan, yang keempat short attention span tu itu jangka masa perhatian tu dia pendek sangat. Lepas tu yang kelima, problem with organizational skills, masalah dengan kemahiran organisasi. Yang keenam, masalah penglihatan, contoh macam juling, macam tu. Lepas tu yang ketujuh tu dia problem with physical coordination, dia ada masalah dengan fizikal dia, keadaan fizikal dia. Tu yang ke-8, epilepsi. Okey, kita pergi terus ke yang keempat, acquired hydrocephalus. At the time of birth or at some point afterward, this type of hydrocephalus can affect individuals of all age and may be caused by injury of disease. For example, it may happen after a serious head injury or as a complication of a medical condition such as brain tumor. Pada masa ini dia dapat pada masa kelahiran atau pada suatu ketika selepas itu. Lepas pada kelahiran dia dapat. Jenis ini boleh mempengaruhi individu dari semua peringkat umur dan mungkin disebabkan oleh kecederaan atau penyakit. Contohnya
mungkin berlaku selepas kecederaan yang serius di kepala atau sebagai komplikasi keadaan perubatan seperti macam tumor tumor otak. Okey. To acquired hydrocephalus tu is due to tumor, hemorrhage, ventriculitis. Itu kalau kita ambil pengambilan hydrocephalus disebabkan oleh pendarahan, tumor dan ventriculitis. Okey, kita pergi ke slide seterusnya. Slide yang kelima, normal pressure hydrocephalus NPH. Normal pressure hydrocephalus is an uncommon and poorly understood condition that most often affects people over the age of 16. Yang ini bermaksudnya keadaan yang tidak biasa dan kurang difahami yang paling sering mempengaruhi orang yang berumur 60 tahun ke atas. It can sometimes develop after an injury or a stroke, but in most cases, the cause is unknown. Kadang-kadang ia berlaku selepas kecederaan atau stroke, tetapi dalam kebanyakan kes, penyebabnya dia tidak diketahui. Mobility problems, dementia, and urinary incontinence are the main symptom of NPH, but because the symptoms happen gradually and are similar to those of other more common conditions such as Alzheimer's disease and PH can be difficult to diagnose. Masalah mobility, demensia dan ketidakseimbangan kencing adalah gejala utama NPH. So maksudnya gejala utama untuk NPH adalah masalah mobility, demensia, ketidakseimbangan kencing. Tetapi kerana gejala ini berlaku secara beransur-ansur dan serupa dengan keadaan lain yang lebih biasa seperti Alzheimer, NPH dia sukar untuk didiagnosiskan. Okey, kita pergi yang ke-6, yang terakhir untuk jenis Hydrocephalus. Yang ke-6 ini dia jarang jumpa, iaitu Hydrocephalus vacuo. It's another form of Hydrocephalus that does not fit exactly into the categories mentioned above and primarily affects adults. Hydrocephalus vacuo occur when stroke, degenerative disease like Alzheimer's disease or other dementias or traumatic injury cause damage to the brain. In this case, brain tissue may actually shrink. Okay, maksudnya Hydrocephalus vacuo ni merupakan bentuk Hydrocephalus lain yang tidak sesuai dengan kategori yang disebutkan, terutamanya mempengaruhi orang dewasa. Hydrocephalus vacuo ni dia berlaku ketika stroke. Dia mempunyai degeneratif seperti penyakit Alzheimer atau demensia atau kecederaan traumatik menyebabkan kerosakan pada otak. Dalam kes ini, tisu otak sebenarnya
boleh mengecut. Okey. Itu sahaja untuk mengenai ini. Terima kasih. Ini adalah etiologi dia. Jadual ini merangkumi jumlah pesakit atau yang pasien yang selalu kena lah penyakit ni. So, etiologi yang pertama adalah korang boleh nampak daripada sini. Okay, non sindrom semua tu. Okay, so saya akan bagi tahu maksud penyakit yang sering atau jumlah pasien yang banyak yang kena lah. So, equidimental stenosis adalah saluran sylvius yang menyekat aliran cecair CSF dalam sistem ventricle. So yang nombor 2 adalah yang pecah kepada 2 ni, iaitu maniculococcus ni adalah sejenis Bifida, iaitu kecacatan kelahiran di mana saluran tulang belakang tidak tertutup selepas dilahirkan. So yang ketiga adalah tubermeningitis, iaitu tahap protein yang tinggi dan glukosa yang rendah. Semen dan culture CSF acid fast, pekat dan rendah tetapi menghasilkan peningkatan yang banyak. So yang nombor 2 adalah polygenitis meningitis, iaitu dia adalah disebabkan oleh bakteria, iaitu 3 bakteria, iaitu Haemophilus, iaitu kuman kepada influenza, seperti kukus, seperti pneumonia, Neisseria iaitu meningitis. Next is pathophysiology. Normally, a delicate balance exists between the rate of formation and absorption of CSF. In hydrocephalus, this balance is disturbed. CSF is formed mainly in the lateral ventricle by the chloride plexus and it is absorbed into the venous system through the arachnoid villi. CSF calculates within the ventricle and the subarachnoid space. An obstruction may occur in the free circulation of CSF. This blockage causes increased pressure on the brain or spinal cord. The site of obstruction may be at the foramen of Monro, the aqueduct of Sylvius, the foramen of Laxka, or the foramen of Megande. If there is no obstruction, the condition may be caused by defective absorption of CSF, thus causing increased pressure on the brain or spinal cord. Hydrocephalus clinical manifestation. Clinical features of hydrocephalus are influenced by the patient's age, the cause of the hydrocephalus, the location of the obstruction, its duration, and its rapidity of onset. Poor feeding. The infant with hydrocephalus has trouble in feeding due to the difficulty of his condition. Large head and excessively large head at birth is suggestive of hydrocephalus. Bulging of the anterior frontalis. The anterior frontalis become tense and bulging. The skull enlarged in all diameters and the scalp becomes shiny and its veins dilate. Setting sun sight. If pressure continues to increase without intervention, the eyes appear to be pushed downward slightly with the sclera visible above the iris, the so-called the setting sun sight. High-pitched cry. The intracranial pressure may increase and the faint's cry could become high-pitched. Irritability. Irritability is also caused by an increase in the intracranial pressure.
projectile vomiting. An increase in the intracranial pressure can cause projectile vomiting. Seterusnya kita pergi pula pada treatment. Kat sini ada dua kaedah treatment, iaitu shunt surgery dan endoscopic third ventriculostomy atau ETV. Okey, kaedah yang paling biasa dalam rawatan hydrocephalus ni adalah shunt surgery. Dalam operasi ni, sistem saliran yang disebut shunt diletakkan di dalam otak. Shunt ni adalah tiub fleksibel panjang dengan injap yang membolehkan cairan di otak mengalir ke arah yang betul. Satu hujung tiub akan dimasukkan ke dalam salah satu ventrikel otak dan satu lagi tu ke dalam ruang abdominal cavity seperti di dalam gambar, di mana lebihan cecair cerebrospinal fluid ni atau CSF lebih mudah diserap. Operasi ni dilakukan under GA. Seterusnya endoscopic third ventriculostomy atau ETV. Okey, operasi ni menggunakan kamera video kecil iaitu neuroendoskop yang menggunakan teknologi fiber optik untuk melihat terus ke otak. Ia menggerudi lubang kecil di bahagian bawah ventrikel ketiga dengan menggunakan alat instrumen kecil. Oleh itu, cecair CSF ni dapat mengatasi penyumbatan dan mengalir ke tempat penyerapan di sekitar permukaan otak. Seterusnya kita pergi pada medication atau perubatan. Kat sini ada dua jenis ubat, iaitu acetazolamide dan furosemide. Kedua-duanya 500 mg. Okey, acetazolamide ni biasanya diambil pagi dan petang. Ini untuk menurunkan kadar CSF, iaitu cerebrospinal fluid. Furosemide pula merupakan diuretic agent. Ini untuk mengawal pengeluaran CSF. Seterusnya complication atau komplikasi. Kat sini ada empat komplikasi, iaitu shunt failure, excessive drainage, low drainage and shunt infection. Shunt failure ni penyumbatan sering disebabkan oleh sel darah, tisu dan bakteria. Kadang-kadang beberapa komponen dekat shunt punya tiub tu, mungkin retak atau pecah semasa proses pertumbuhan kanak-kanak. Ada juga yang terkeluar dari tempatnya atau injap, mungkin tak berfungsi, tetapi kes ni jarang berlaku. Seterusnya excessive drainage. Excessive drainage ni shunt dapat mengalirkan CSF lebih cepat daripada yang dihasilkan. Ini masalah ni boleh menyebabkan keruntuhan ventrikel, saluran darah pecah dan sakit kepala serta bleeding, pendarahan atau cleft ventricle syndrome, iaitu sindrom ventrikel sumbing. Seterusnya low drainage. Low drainage ni apabila cairan CSF tak dievakuasi dengan cepat, gejala hydrocephalus ni mungkin akan mula kembalilah terjadi. Shunt infection biasanya disebabkan bakteria. Jangkitan yang paling biasa adalah Staphylococcus epidermis yang biasa dijumpai di permukaan kulit dan pada kelenjar peluh serta folikel rambut. Ini dapat dilihat 1 hingga 3 bulan selepas operasi. Gejalanya adalah demam ringan, sakit di leher atau otot bahu dan kemerahan di sepanjang tiub shunt. Okey, kita pergi kepada seizure. Seizure ni adalah penyakit sawan, iaitu terbagi kepada dua, epilepsi dengan febrile seizure.
Lepas seizure ni selalunya kanak-kanak akan menghadapi lah. Sebab dia punca dia demam panas melebihi 38 darjah Celsius. Jadi sel elektrik otak tu terganggu. Macam epilepsi ni juga. Epilepsi ni kiranya orang panggil, bahasa dasarnya orang-orang Melayu kita panggil ni sawan babi. Okey. Macam tonik-klonik Gramol ni, dia adalah sawan yang tidak menyedarkan diri. Tidak menyedarkan diri, kekejangan otot. Lepas tu ada yang jenis absent. Absent ni pula dia jenis tidak sedarkan diri juga, tapi untuk sementara waktu, iaitu untuk beberapa saat saja. Bagi atonik ni pula, dia kehilangan tona otot. Kehilangan tona otot ni dia akan mengattack, selalunya kebiasaannya dia akan attack di bahagian lengan dan kaki. Lepas tu myoclonic ni dia terasing sekali-sekala itu, dia akan pergerakan dia akan jadi tersentak. Lepas tu ada juga untuk klonik ni yang berulang. Dia macam klonik ni dia berulang dia sama macam myoclonic, dia macam tersentak cara dia, tapi dia dekat bahagian dua bahagian badan. Maksud dia kalau macam kena kat sebelah sini pun kena. Macam tu. Kalau seizure ni dia lebih kepada suhu badan yang menyebabkan jadi sawan tu, sebab melebihi tahap suhu badan 38, dan dia sel elektrik otak tu akan terganggu. Untuk etiologi ada 3 intracranial, iaitu disebabkan oleh epilepsi, infection sekiranya pesakit ada mengalami infection di pinggang otak, trauma, pesakit pernah ataupun sedang mengalami aksiden, dan vascular disorder. Yang kedua ialah extracranial, iaitu disebabkan oleh fever, heart disease, metabolic disorder dan dehydration dan malnutrition. Dan yang ketiga ialah toxic, iaitu daripada drug dan poisons. Untuk pathophysiology, pesakit akan disang secara tiba-tiba, unconsciousness. Contraction and relaxation resulting in abnormal behavior of patients. Dia akan menyebabkan neuron dan nerve cell mengeluarkan discharge in abnormal way. Dia akan menyebabkan discharge tu berkumpul pada satu tempat ataupun merebak ke tempat yang lain. And the site of general discharge can be found out by observing the child's symptom during the attack. Sign and symptoms, pesakit akan staring dekat sesuatu tempat. Dia akan mengalami breathing problems, loss consciousness, hilang kesedaran, stiffening of the body, loss of bowel or bladder control, jerky movement of arms and legs. Complication dia, pesakit akan mengalami kesukaran untuk belajar, permanent brain damage, injury from fall or collapse, breathing in food or saliva into lungs during seizure, dan akan menyebabkan aspirasi pneumonia. Okey, seterusnya untuk rawatan terbahagi kepada 2, iaitu medical dan surgical. Untuk medical, kita bahagikan lagi kepada 3 metod, iaitu penggunaan anti-seizure drugs and anticonvulsant drugs. Antara drugs yang ada adalah topiramate, valproate, carbamazepine and etosuximide. Biasanya ubat-ubat ni kita guna untuk mengurangkan kadar sakit bila kanak-kanak tu kena sawan lah. So, second, kita ada ketogenic diet. Ketogenic diet ni dia tak boleh nak bantu untuk hilangkan sawan pada kanak-kanak tu, tapi dia boleh reducekan peluang untuk kanak-kanak tu kena sawan time masa kecil dia lah. So, biasanya diet ni kita berikan kat budak yang umur lebih kurang 3 hingga 10 tahun. Last, dalam medical method, vagus nerve stimulation. VNS ni alternatif lain yang kita gunakan kat atas kanak-kanak tu bila ubat ni dia tak boleh membantu untuk meredakan sawan yang dihadapi. So, dalam kaedah surgical pula, kita ada brain surgery. Brain surgery ni
yang mana kita akan buang bahagian otak yang selalunya menyebabkan sawan tu berlaku. Nursing care plan. Yang pertama ialah risk for infection related to vulnerability after myelomeningocele sac and preoperative care before surgery. Objective: child will not experience infection. Number 1. Preoperative care. Apply a sterile dressing to the lesion and constantly moisten it with saline, rationale to keep the area clean and free from bacteria. Number 2. Recommend the mother or family members to change baby positions and maintain a sleeping position. Example, lying down and sleeping every 2 hours. Rationale to relieve the pressure on the spina bifida. Number 3. Keep anal area clean and apply a sterile shield between anus and sac. Avoid placing a diaper or other covering directly over the lesion. Rationale: prevent fecal contamination caused by poor anal sphincter control, which allows for dribbling and incontinence of stool. Number 4. Alter routine nursing care activities such as feedings, changing linens, and comforting as needed. Rationale: prevents trauma to sac. Number 5. Teach parents about proper positioning infant and application of protection around sac, such as foam rubber donut. Rationale: prevents damage to the sac and possible infection. Number 6. Handle infant gently, hold and support back above the defect, or place on a pillow in prone position to move from place to place. Rationale: prevents pressure on the sac area. Number 7. Teach parents about signs and symptoms of infection and notify healthcare provider accordingly. Rationale: promotes early detection of an infectious process for early treatment. Lastly, stress the importance of hand washing, dressing change, use of clean or sterile linens, gloves, supplies when caring for sac area. Rationale: prevents transmission of infectious organisms. Sterile technique may not be needed in giving care after surgery is performed. But before surgery, sterile technique may be needed. Evaluation: infection prevented. Thank you. The next nursing care plan, deficient knowledge related to the family, understanding of the child's condition and home care. Objective: to increase family knowledge of disease and child care. First at all, assess level of patient awareness, truth question and answer questions to plan the next treatment. Second, communicate therapeutically with parents and answer questions calmly and honestly. The rationale is parents can clearly get information about their child's illness. Next, encourage parents to stay involved in care and decision making about their children, so parents can see the health development of their children. Next, teach the parents to see if the child has any symptoms or complications such as tachycardia, to detect any abnormalities. Then explain the reason for and what to expect for each procedure or type of therapy, such as use drawings, picture, or videotapes to reduce fear, which causes anxiety. And the last one, encourage parents to stay with their children and help with care such as caring, feeding, diapers, to prevent children from becoming increasingly anxious over the absence of parents. Evaluation is family knowledge of the disease and church care increase.
Okay, next NCP kita ada impair bowel function related to neuromuscular impairment. Objektif, patient akan experience a normal bowel pattern after 2 hours. Yang intervention pertama, kita assess keadaan pesakit tu dari segi dia punya bowel elimination pattern menggunakan IO chart. Rasional dia untuk kita identify keadaan patient dan kita boleh plan nursing care yang sesuai dengan dia. Number 2, ensure patient to consume enough intake of fluid from 1 to 2 liter every day. Sebab adequate fluid can help in normalizing the bowel for patient and prevents impaction because a moist stool can move through the bowel easily. Impaction ni macam stool tu keras. So the third, teach family to bath patient by using a warm bath tub. Sebab dia, the warm water helps to relax the muscle in the rectum and soothe the perianal area. Number 4, teach family to decrease the use of diapers or collection device for long-term management of bowel impair. Rationale, this product may irritate patient's skin if used for long term. Number 5, kita wash the perianal area after each elimination with clean water and avoid usage of ointment without prescription. Rationale dia, to make sure patient always in clean condition and rashes do not occur. Number 6, educate the patient and caregiver the importance of fluid and fiber in maintaining soft stool. Dia punya sebab improve personal efficiency and enhance compliance with the therapeutic regimen. Number 7, educate the caregiver the use of fecal device if necessary. Rationale, parents has the chance to learn to manage the device with appropriate guidance and feedback for patient use when needed. Number 8, always take the medication prescribed by doctor with the right time, dose and route. Rationale, to help in recovery process for patient. Evaluation, patient experience normal bowel elimination after 2 hours hospitality.